Kepada adik-adik usia 20-an yang baru masuk alam pekerjaan. Dengar apa saya punya nasihat ni sebab saya waktu dulu tak ada orang bagi tahu. Jadi menggagau lah cari hala tuju hidup. Yang pertama sekali bila kau masuk dunia pekerjaan, nombor satu kau kena faham. Kerja bukan untuk kaya. Kerja makan gaji memang tak boleh kaya. Yang ini semua kena faham betul-betul. Bukan apa. Kalau tak kau punya expectation, tak betul. Nanti kau akan jadi stres. Kalau nak kaya, kau kena buat bisnes. So, supaya kau tak stres, kerja ni dia. 3 tahun, 4 tahun yang pertama adalah tempat untuk kau menimba pengalaman bukan untuk make money terutamanya dalam dunia pekerjaan selalunya kau akan tengok orang-orang yang stable dalam dunia pekerjaan usia dia orang dah 40 ke atas itu memang hakikat dan realiti sebab kau tak boleh expect kau boleh habis belajar kau boleh terus dapat income 5 angka dalam dunia pekerjaan so memang macam tu so 3 tahun pertama kau belajar dan bila kau pergi masuk tempat kerja kau akan jumpa macam-macam orang dan kau kena belajar bersosial kau kena pandai bawa diri kau macam mana nak membawa diri bergaul dengan orang-orang senior macam mana nak bawa diri bergaul dengan orang-orang junior so ni skill yang kau kena kuasai permulaannya kau akan rasa struggle kau akan rasa dizalimi kau akan rasa orang lain jahat so kau tak boleh buat apa dia Selagi mana kau kerja dengan manusia, memang itulah kau akan lalui. Sebab manusia datang dengan perangai masing-masing. So kau tak boleh ubah manusia lain, tapi kau sentiasa boleh ubah macam mana kau nak berinteraksi dengan manusia lain. Seterusnya, bila kau kerja, tempat kerja kau tu kau kena jaga betul-betul. Sebab itulah kau punya rice bowl. Kau tak boleh jadi satu orang manusia yang kau kerja situ. Dekat belakang, kau cakap benda-benda yang tak elok tentang tempat kerja kau. Dalam masa yang sama, setiap bulan kau masih ambil rezeki kat situ. Itu pengkhianat namanya. Kalau kau rasa kau tak suka, kau jumpa bos kau, hantar surat resign, keluar dalam keadaan profesional. Sebab kau kena faham dia. Dunia kerjaya ni, lagi-lagi kat Mesha, dia kecil je. Kau pusing mana esok, jumpa orang yang sama. Jadi supaya kau membawa satu nama yang baik. Tak siapa sahaja konflik. Seperti mana kau masuk kerja dulu dalam keadaan baik, pastikan kau tinggalkan tempat kerja kau dalam keadaan positif Dengan cara ni Kau akan lebih dihormati Walaupun kau masih muda Seterusnya Jangan luahkan perasaan kau Tentang apa sahaja kezaliman yang kau rasa kat tempat kerja Sebab kau akan membuatkan orang lain Ataupun mungkin bakal majikan Mungkin bakal partner Mungkin orang yang nak bagi kau peluang Orang lain akan rasa takut nak ambil kau Sebab automatik kau macam bagi satu signal Apa-apa konflik yang berlaku Aku akan bogilkan di media sosial Jadi orang lain rasa risau Rasa takut maka kau telah menutup banyak peluang so apa-apa konflik yang berlaku kau kena belajar selesaikan dengan cara profesional kemudian bila kau kerja, kau kena ada etika kerja kau kena bertanggungjawab atas apa saja tas yang diberikan kau kena bertanggungjawab dan kau tak boleh ada mindset tak nak tunjuk pandai sebab nanti kau akan kena suruh banyak perkara dek, kalau kau tak nak tunjuk pandai takkan kau nak jadi satu orang staf yang bodoh apa peluang yang kau akan dapat? so kalau kau buat benda bagus dan katakanlah tempat kerja tu tak value kau punya bagus ni, kau always boleh belah. Dan kalau kau jadi manusia bagus, sikit pun kau tak rugi. Sebab kau akan membawa bagus kau tu ke mana-mana sahaja kau pergi. So kau jangan ada mindset macam tu. Dan kau kena ada ability untuk say no. Katakanlah kau dapat task yang bukan tugas kau. Ada dua mindset. Pertama, mindset tak kisah. Aku ambil je semua job sebab aku nak belajar. Sebab kau tak rugi. Kau belajar benda baru. Kedua, katakanlah kau rasa banyak sangat job membuatkan kau stres. Kau tak boleh perform kepada kerja hakiki kau. Kau boleh say no. Dia adalah, dia adalah satu hak untuk kau say no. Ini bukan tugas saya. Tapi tugas saya, saya akan laksanakan dengan baik. Dan kau kena buat benda ni dalam keadaan harmoni. Dia ada seni-seni dia. Seterusnya, bila-bila masa kau kerja, kau akan diberikan tugas tanggungjawab. Kau kena anggap bahawa tanggungjawab dan tugas itu akan ditanya semula bila kau mati nanti. Sebab benda ni berat sebenarnya. Contoh, kau memang ditugaskan untuk masuk kerja pukul 8. Kau kena ada satu attitude. Kalau datang lebih pukul 8, tu adalah satu dosa untuk aku. Imagine, kau akan membawa sikap ini ke mana-mana sahaja kau pergi. Dan saya yakin, orang-orang yang ketika kerja dia bagus. Katakanlah satu hari nanti ada rezeki, dia buat bisnes. Maka dia akan jadi usahawan yang bagus. Kalau ketika kau kerja, kau seorang pekerja yang pemalas, pekerja yang selalu salahkan majikan, pekerja yang banyak komplain. Kalau kau buat bisnes esok pun, kau akan jadi usahawan yang average. Kalau tak sayang, kau tanya abang-abang, akak-akak kau yang tengok hari ini. Betul tak abang-abang, akak? Kalau betul, tak betul ramai-ramai. Sebarkan video ni. Selamat manju jaya kepada adik-adik yang baru masuk dunia kerjaya. Selamat datang ke alam dewasa. Dan hidup ni memang keras, dik. Dan kau kena lebih keras daripada hidup ni. Kau kena bina mental yang strong. Kau kena cekal. Kau kena lalui semua masalah ni dengan self-control. Dan kau tak boleh ikut perasaan. Jangan biasakan diri ikut perasaan. Contoh, kalau kau rasa malas, kau tak buat. Kalau rasa sedih, kau menangis teresak-resak. Kalau kau rasa tak ada mood, kau tak buat. Bahaya. Sebab bila bertembung dengan melibatkan perkara yang marah, maka kau akan ekspres kemarahan kau. Dan saya ni saya yakin korang semua biasa tengok. Apa jadi bila lelaki tidak ada self-control? bahaya betul? Kadang-kadang ada orang cakap, tapi tak apalah. Nabi pun menangis. Nabi SAW pun menangis. Tapi betul. Wahai ustaz-ustaz, ustazah. Betul tak apa saya cakap? Kalau salah, betulkan. Nabi SAW kebanyakan masanya nangis tentang urusan akhirat. Tetapi hari ni kita, yang kita sembang menangis ni kalau kita tengok. Kebanyakan orang yang publish menangis di media sosial ni semua pasal dunia. Kita tak nak jadikan orang bila bertembung dengan masalah-masalah hidup ni kita express perasaan tu bahaya kita kena ada self control saya yakin semua orang faham orang yang dewasa ni faham self control ni maksudnya kena sabar dalam apa jua konflik lelaki tak boleh hilang sabar itulah lelaki yang kuat selamat maju jaya kepada adik-adik yang ada habit yang tak elok tinggalkan sebab apa yang kau buat ketika usia 20-an ni akan menentukan apa kau akan jadi di usia 40-an. Selamat maju jaya. Kalau belum follow ketik button follow. Ada banyak tips kehidupan yang saya kongsikan. Mudah-mudahan kita semua sukses setiap penjuru hidup. Ingat sampai lunyai.